kalau ikut daripada perlumbaan pertama semalam, agak susah daripada segi kompetitif, sangat sangat kompetitif lah. Pasal daripada first lap sampai ke last lap memang kami tak dapat apa gerak dengan baik. Jadi setiap lap tu memang fighting yang sangat-sangat tinggi lah. Jadi saya rasa tahun ni betul-betul kira kemenangan untuk nak menang tu bukan kata senang lah, tapi susah juga. Jadi rider kena banyak juga. Target untuk perlumbaan kedua ni, kami cuba mengumpul mata yang terbaik lah untuk dua-dua rider, untuk tim. Jadi kami cuba yang terbaik lah untuk dapatkan mata tertinggi.